Hello, Assalamualaikum. So, hari ni aku nak tunjuk sikit tutorial macam mana nak extract contact file, nak extract nombor telefon dalam contact file VCF ni. Okey, kita guna C++ lah. Okey, contoh. Ini contoh dia. Dalam contact ni ada nombor. So, app ni, software ni dia extract nombor telefon. Lepas tu dia generate text file. Dalam tu ada banyak nombor telefon, kalau banyak-banyak lah. So aku dalam kontak file ni ada 2 je. So ada 2. Tu pun aku rembat kat Google. Okey, kita proceed macam mana nak guna 2 file yang aku includekan nanti. Aku bagi dekat link description. Okey, cara guna dia. Yang ni memang kena ada IOStream ni. Lepas tu kita kena include contact.hpp, header file untuk library. Kena include sebab kita nak guna function-function yang ada dalam file. So antara function yang ada adalah get6. Get6 ni function dia, cara syntax dia, cara guna dia get6 dalam kurungan nama file contact sample VCF. Kat sini tak ada tulis VCF tu sebab aku hide extension. So kena pandai-pandai kena tulis .vcf. Okey. Lepas tu hasil dia akan macam ni lah. Test satu tadi. Ni aku tunjuk cara nak guna dan compile lah. Cara nak compile dia G++, main cpp. Lepas tu korang kena tulis sekali nama file library contact cpp output nama file korang test 2 ni saya kata. Tu nanti dia akan generate compile test 2. Hasil dia sama. Okay. So ada lagi satu method ni untuk korang dia akan return satu lagi function untuk dia akan return vector. Vector ni macam array lah, lebih kurang. Dia akan return array yang dalam array tu dah terisi nilai data-data nombor telefon, nilai-nilai nombor telefon tu. So cara nak guna dia, korang kena include string sebab dia vector ni dalam data type string. So lepas tu kena include vector. Vector ni itulah macam array juga, tapi dia dalam bentuk ni lah, library standard library yang dah ada dalam C++ biasa ni. So kat sini kita kena declare vector, nama dia ni tak kisah apa-apa, aku buat tel, senang kan. Lepas tu kat sini korang kena assign vector tel tadi tu dengan calling argument. Function getTel ni dia syntax dia pun sama juga macam yang get6 tadi, tapi getTel ni dia akan return dia akan return vector balik. Dia akan return vector yang telah diisi nilai-nilai dalam vector tu, nombor telefon dalam kontak ni. Dia dah extract lah. Lepas tu yang cout ni pula, ni tak ada apa sebenarnya, sebab nak bagi macam ada pecahan dekat apa command prompt ni nanti. Nak bagi macam ada ni lah, ada boleh faham tu. Okey. Yang for ni pula aku buat untuk print balik nilai-nilai yang ada dalam vektor tu. So maksudnya kat sini nak test lah, test sama ada yang aku punya method function tadi tu berfungsi ataupun tidak. So kalau dia ada keluar nilai, maksudnya berfungsi atau tak. Okay, save. So cara nak compile G++ main cpp contact cpp output test 3. Okay, test 3.
nampak. Ni sebab aku nak bagi nampak macam ada apa macam separate lah, pembahagian nak bagi tunjuk. So nampak ini bukan daripada direct Vietnam ni tau. Dia print balik yang ada dalam vector yang kita declare tadi. Maksudnya benda tu berjaya lah. So nanti vector ni kita boleh guna kita boleh letak dalam release untuk gunaan Android develop. So itu je lah yang aku nak tunjuk hari ni. Okay, sekian, terima kasih.